Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat model ini ialah tali, gunting, pisau, sponge dan juga botol terpakai. Okey, pertama sekali kita ambil botol kosong. Kita ambil pisau untuk tandakan separuh atau mungkin lebih sikit. Kita boleh agak lepas ni. Ambil gunting. Dia dah jadi dua bahagian macam ni. Yang bahagian yang bawah ni kita gunting sikit supaya air boleh masuk melalui sumbu ni. Okay, macam ni. Bila dah macam ni, kita ambil penutup ni. Kita buat lubang kat tengah ni supaya tali mop ni boleh masuk dalam ni. Lepas tu kita ambil tali mop, masukkan dalam ni. Macam ni. Okey. Lepas tu kita tutup sini. Supaya kita tutup macam ni dan masukkan dalam ni. So kita ambil spine, kita potong agak-agak untuk tutup bawah, untuk tampung bawah ni. Kita buat lubang tengah. Kita ambil sumbu yang sini, masukkan dalam ni. Tarik. Jadi macam ni. Dan kita letak dalam ni. Dah siap.